Assalamualaikum. Apa khabar semua? Di video kali ini kita akan membicarakan satu topik bertajuk Lebah dari Sudut Pandang Al-Quran dan Sains. Di sebalik dengungan kecilnya, tersembunyi satu dunia yang luar biasa. Seekor makhluk kecil yang membawa manfaat besar kepada manusia dan alam. Inilah dia lebah. Tapi tahukah anda? Lebah bukan hanya disebut dalam buku-buku sains, bahkan disebut secara khusus dalam kitab suci Al-Quran lebih 1400 tahun yang lalu Surah 16 dalam Al-Quran diberi nama An-Nahl yang bermaksud lebah Dalam ayat 68 dan 69 Allah berfirman Dan Tuhanmu telah mewahyukan kepada lebah buatlah sarang di gunung-ganang di pokok-pokok dan pada tempat-tempat yang dibina manusia kemudian makanlah dari segala jenis buah-buahan dan tempuhilah jalan Tuhanmu yang dimudahkan bagimu akan keluar dari perutnya minuman yang bermacam-macam warnanya di dalamnya ada penawar bagi manusia ayat ini bukan sekadar puisi ia satu pernyataan fakta tentang habitat pemakanan navigasi dan manfaat madu yang kini disahkan oleh sains moden Al-Quran menyebut bahawa lebah membina sarang di gunung, pokok dan tempat buatan manusia. Hari ini, saintis menemui bahawa lebah mempunyai keupayaan luar biasa untuk memilih lokasi yang stabil, selamat dan strategik. Struktur heksagon pada sarang lebah pula bukan sekadar cantik. Ia adalah bentuk yang paling efisien untuk menyimpan madu dengan penggunaan lilin paling sedikit. Kajian matematik mengesahkan Eksagon memaksimumkan ruang, meminimumkan bahan satu kejuruteraan yang sempurna dilakukan oleh serangga sekecil ini tanpa pendidikan formal. Al-Quran menyebut, makanlah dari segala jenis buah-buahan. Lebah menghisap nektar dari bunga, mencena sebahagiannya dalam perut khas kemudian memuntahkannya ke dalam sarang di mana proses penghasilan madu berlaku. Ia bukan proses biasa. Ia melibatkan tindak balas enzim, pengurangan air dan pengawetan semula jadi. Hasilnya madu. Cecair emas yang disebut dalam al-Quran sebagai penawar bagi manusia. Sains moden kini mengesahkan madu bersifat antibakteria dan antiradang. Ia mempercepatkan penyembuhan luka. Digunakan dalam perubatan tradisional dan moden untuk masalah batuk, luka, gastrik, malah sebagai antioksidan semula jadi. Kajian di hospital seluruh dunia mengkaji madu untuk rawatan luka kronik dan diabetes. Bukankah ini sejajar dengan firman Allah? Di dalamnya terdapat penawar bagi manusia. Koloni lebah sangat tersusun. Mereka mempunyai sistem sosial yang kompleks. Ratu lebah bertelur dan memastikan kesinambungan koloni. Lebah pekerja semuanya betina, bertanggungjawab mengumpul nektar, membina sarang, menjaga larda. Lebah jantan berfungsi untuk mengawan dengan ratu dan akan mati selepas itu. Menariknya, Al-Quran menggunakan kata kerja dalam bentuk feminin dalam ayat berkaitan lebah, merujuk secara tepat kepada lebah betina sebagai pekerja utama. Tanpa lebah, banyak tanaman tidak dapat dibiarkan. Lebah menyumbang kepada proses pendebungaan yang penting untuk pertanian dan makanan manusia. Dianggarkan, lebih 75% tanaman makanan dunia bergantung kepada pendebunga seperti lebah. Tanpa lebah, dunia akan berdepan krisis makanan. Kini, populasi lebah menurun akibat racun perusak dan pencemaran. Dunia mula sedar. Jika lebah pupus, manusia mungkin mengikut jejaknya. Keajaiban lebah dari sarangnya, madunya, komunikasinya hingga peranannya dalam ekosistem adalah bukti jelas satu kebijaksanaan yang agung. Al-Quran mengajak manusia berfikir. Lebah bukan sekadar serangga, ia satu tanda kekuasaan Allah yang menciptakan segala sesuatu dengan sempurna. Firman Allah Sesungguhnya pada yang demikian itu terdapat tanda-tanda bagi kaum yang mahu berfikir. Surah an nahl Ayat 69 dalam dunia haiwan, lebah begitu tersusun, taat dan efisien. Tapi siapa yang mengajarnya semua itu? Dalam surah an nahl Al-Ah menyebut, Dan Tuhanmu telah mewahyukan kepada lebah. Inilah wahyu ilham bukan seperti wahyu kepada Nabi, tetapi satu ilham fitrah yang diberikan oleh Allah kepada makhluknya. Tanpa perlu diajar, lebah tahu membina, tahu bekerja tahu memberi manfaat sedangkan manusia yang punya akal ilmu teknologi kadang kala gagal berlaku adil kepada makhluk lain dalam makhluk kecil ini tersimpan berjuta tanda kebesaran Allah sistem komunikasi yang rumit struktur sarang yang sempurna peranan dalam rantaian makanan hasilnya sebagai ubat dan makanan Semuanya berlaku dengan sempurna tanpa kecacatan. Firman Allah dalam surah Al-Mulk. Yang menciptakan tujuh langit berlapis-lapis. Tidak akan kamu lihat pada ciptaan Tuhan yang Maha Pemurah sesuatu yang tidak seimbang. Lihatlah lebah. Tiada kecacatan, tiada sia-sia. dari sehelai daun ke sebatang pokok, dari setitis madu ke seekor lebah. Segala-galanya bertasbih memuji Tuhan. Lebah, satu makhluk kecil, menjadi saksi bahawa alam ini bukan terjadi secara kebetulan. Maka, apakah kita masih mahu berpaling daripada kebesarannya? Lebah telah menjalankan tugasnya dengan sempurna. Kini, tibalah giliran kita. Untuk belajar, untuk menjaga alam dan untuk tunduk kepada pencipta segala sesuatu kerana dalam keheningan sarang lebah ada seruan halus yang berkata fikirkanlah dan bersyukurlah dalam dunia moden kita terlalu fokus kepada kemajuan sehingga lupa kepada penjagaan alam Lebah mengingatkan kita bahawa setiap makhluk ada peranan dalam ekosistem. Maka, apa yang boleh kita lakukan? Kurangkan penggunaan racun kimia dalam pertanian. Tanam bunga dan tumbuhan mesra lebah. Sokong pemeliharaan lebah secara lestari. Lindungi kawasan hijau daripada pembangunan rakus. Dalam skala kecil, tanamlah bunga di halaman rumah. Dalam skala besar desa dasar alam sekitar yang mesra pendebungaan. Hari ini, dunia sedang berdepan krisis senyap. Populasi lebah di seluruh dunia semakin berkurang secara mendadak, terutama di Amerika Utara dan Eropah. Puncanya racun perosak kimia, kehilangan habitat, penyakit dan parasit, perubahan iklim ini bukan sekadar isu serangga tetapi isu kemanusiaan. Jika lebah pupus, proses pendebungaan akan terganggu. Ini akan menyebabkan hasil tanaman merosot, bekalan makanan berkurang dan harga meningkat. Dari seekor lebah, kita belajar tentang Ketekunan Tanggungjawab keikhlasan memberi manfaat tanpa meminta balasan. Dan yang paling penting, kita diajak merenung bahawa dalam makhluk sekecil ini tersembunyi kebesaran ilahi. Maka, renung dan fikirkanlah. Apakah kita sudah mengambil pelajaran daripada lebah, seperti yang ditunjukkan oleh Al-Quran dan Sains? Terima kasih atas tontonan anda moga ia dapat memberi manfaat dan ilmu kepada anda semua. Jumpa lagi.